The Malaysian Ringgit, which hit at RM4.19 against the US dollar today, is a testament that the government is on the right track to improve the country's economy. Government spokesman Fahmi Fadzil said Malaysia is also seeing more investments and trade and has managed to reduce the country's debt. He said this in his speech at the Communications Ministry's monthly assembly here today. Tuan-tuan dan puan, pagi ini, setakat 10.20 pagi, ringgit telah mencecah 4.19 kepada US dollar. 4.19. Ya. Ini tak bermakna kita boleh pergi ke hadnya ya. Tak ada. Tapi ini membuktikan bahawa kerajaan Madani dalam tempoh yang singkat telah berupaya untuk merubah persepsi dunia terhadap asas ekonomi kita setelah kita meluncurkan dasar ataupun kerangka ekonomi Madani, New Industrial Master Plan, NIMP, dan juga dasar peralihan tenaga, NETR. Dengan penerbitan tiga dokumen ataupun kerangka ini tahun lalu, Julai, Ogos tahun lalu, dalam tempoh yang singkat kita telah menyaksikan satu perubahan yang cukup mendadak. Bukan hanya ringgit mengukuh jauh lebih awal, saya ingat Menteri Kewangan kedua ada menyatakan kita menjangkakan ringgit mengukuh ke 4.2 ringgit kepada dolar menjelang hujung tahun. Tapi Alhamdulillah hari ini, belum selesai bulan September, kita telah mencecah paras itu.